Okey, 3 minit aja lagi, 3 minit lagi. Hari ini kita dikejutkan lagi oleh satu laporan Bank Dunia. Ini bukan saudara Anwar Ibrahim sebut, bukan saudara Kisiang, bukan Tok Guru Haji Hadi sebut. Yang sebut adalah laporan Bank Dunia yang menyatakan Najib Tun Razak telah jual harta negara untuk kutip wang supaya dia boleh tunjukkan kepada rakyat kononnya dia berjaya kekal di bawah defisit 4%. Defisit ni maknanya hutang berbanding dengan pendapatan. Dia belanja banyak. Oleh kerana belanja banyak, tak cukup wang daripada cukai. Jadi dia nak tunjuk bahawa pentadbiran ekonomi dia cukup wang. Apa dia buat? Dia jual aset negara, saudara-saudara. Kita tahu, tak tahu harta mana yang dijual, tanah mana yang dijual. Tapi laporan itu telah menjelaskan bahawa Najib telah jual 1,400 juta ringgit harta negara supaya masuk poket kerajaan. Kononnya itu pendapatan tambahan supaya defisit kita kurang daripada sasaran yang dia telah tetapkan.